नहीं वो अभी वो रेडी कर रहे हैं। अभी तो तुम से लेके आए ना सामान का, वो अभी रेडी कर रहे हैं। सैंपल पड़ेगा दे लो। Saya nanti bukan main capai kam jam. Ada perina? Mungkin lain sih kerja. Nah, iya nak ni. Tu di situ kerja dia. Dawa pikir pun ni.
Battery switch off है. Fatima. Ada gadunya? Ada juga nih ada. Ada gini nih kamu ini. Saksi kotor. Ini saksi belale. Saksi kotor. Mana jangan saya pakai main. Aduh. Terus ini saya lagi adik